Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang saya ucapkan kepada Datuk Seri. Pertama sekali saya Muhammad Hakim bin Muhammad Zain, pelajar tahun 3 Ijazah Kejuruteraan Petroleum dan juga merangkap sebagai timbalan yang dipertua YDP 1 MPP UTM. Jadi sebelum saya melangkah ke soalan saya, suka untuk saya mewakili rakan-rakan mahasiswa di sini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas kesudian kepada Yang Berhormat Perdana Menteri kita untuk bersama-sama menghadirkan diri, meluangkan masa bersama. Saya percaya bukan sahaja para pelajar UTM, bahkan seluruh warga di sekitar Johor Bahru ini. Terima kasih Datuk Seri. Jadi terus kita kepada soalan saya yang berfokuskan kepada pemekasaan mahasiswa. Ya, jadi saya percaya rakan-rakan di sini juga ambil maklum berkenaan dengan gagasan, ya, gagasan pemekasaan mahasiswa yang baru-baru ini diperkenalkan ataupun digagaskan oleh Menteri KPT kita, iaitu Datuk Seri Khalid Nordin. Jadi seperti kita tahu, bila bercerita berkenaan dengan pemekasaan mahasiswa, ia meliputi aspek kemandirian mahasiswa itu sendiri dalam menguruskan pengurusan kewangan, membuka perniagaan secara sendiri. Jadi soalan saya, apakah peranan ataupun apakah pendapat dari sudut Datuk Seri sebagai seorang Perdana Menteri terhadap usaha pihak kerajaan dalam jangka masa panjang terhadap untuk memperkasakan, usaha untuk memperkasakan elemen-elemen ini dalam kalangan mahasiswa. Seperti yang kita sudah tahu, mahasiswa pada hari ini bukan semuanya bersedia untuk kehadapan bagi menguruskan kewangan sendiri, untuk kehadapan bagi membuka perniagaan sendiri. Jadi itu memberikan sedikit cabaran kepada kami, terutamanya di barisan kepimpinan pelajar, dalam memastikan gagasan ataupun elemen ini dapat orang kata lancar dijalankan di IPTA di seluruh Malaysia. Jadi pendapat Datuk Seri amatlah saya ingin alu-alu untuk dengar, dan seterusnya sejauh manakah pihak kerajaan komited untuk memastikan gagasan ataupun elemen pemekasaan mahasiswa ini dapat diteruskan dalam jangka masa panjang. Sekian, terima kasih. Boleh saya dapat nama sekali lagi tadi? Muhammad Hakim. Hakim. Datuk Seri. Baik, terima kasih Hakim. Baik, memang Datuk sekali gunakan ikhtiar ini dan mendapat dukungan kita. Pendapat saya tentunya sama, iaitu pertama, tugas mahasiswa memastikan dia cemerlang dalam bidang ilmu dia di universiti. Itu tugas utama. Tetapi kita juga nak lahirkan manusia. Oleh demikian, isu profesionalism, pendedahan kepada pengalaman-pengalaman perniagaan dan peluang pekerjaan itu perlu. Sebab itu kita galakkan dan perluaskan program internship. Dan saya juga mewakili pandangan di mana pendidikan itu tidak harus kita compartmentalize sebagai satu disiplin yang terlalu terbatas. Dan di beberapa siri ilmu Anwar sudah ikuti, saya selalu gunakan pandangan seorang pemikir Spanyol yang dalam bahasa Spanyol judul dia Rebellion de las Masas, Revolt of the Masses. Bukan revolution, revolt, tapi revolt pemikiran. Bahawa dalam sistem pendidikan, kalau kita terlalu terikat dengan specialization, kesan dia lah disebut oleh Ortega Y. Gasset, dia kata barbarism of specialization. Maknanya kita khusus sampai tak tahu yang lain. Jadi sementara kita harus pastikan kita capai kecemerlangan dalam bidang pengkhususan kita, jangan kita anggap pendidikan itu tamat di situ. Kerana manusia, kita harus tahu sejarah kita, budaya masing-masing, tolerance di antara satu sama lain, dan masalah ekonomi, kekangan hidup, semua harus ditangani. Baru boleh jadi seorang manusia yang intellectually qualified and competent. Itu yang disebut oleh Ortega Y. Gasset dalam Rebellion or Revolt of the Masses. Rebellion de las Masas. Baik.
Saya juga popularkan karya Harry Lewis. Dulu di universiti saya silap, saya sebut kata Harry Miller, tak, dia Lewis. Buku dia Excellence Without a Soul. Dan banyak saya anjurkan pimpinan universiti membaca. Kerana dia ini mantan dekan terkenal dari Universiti Harvard. Dan kita tahu Universiti Harvard itu di antara universiti paling cemerlang di dunia dari segi ilmiah, akademik. Tetapi dia sebut ada lompongan di situ, iaitu without a soul. Universiti cemerlang tapi tak peduli masalah rakyat sekitarnya. Universiti di Boston, di luar sana ada golongan hitam yang ditindas, mahasiswa tidak peduli. Di kelompok yang lain, rakyat yang miskin ketara, tidak mengesan kepada mereka. Jadi dia kata, apa pendidikan ini yang tidak ada nilai, tidak ada perasaan, tidak mempedulikan nasib rakyat. Awal tadi tentang De-Schooling Society oleh Ivan Illich yang mengatakan di antara lain dia hanya fikir bidang pengkhususan. Jadi kalau soal yang bagi kalau Hakim, tentunya saya senang sebab ia perluaskan skop ini. Jangan sehingga melonggarkan atau melemahkan fokus kita dalam bidang ilmu dan pendidikan dan disiplin dan pelajaran. Itu masalah juga ya. Profesor ada tanggungjawab pastikan universiti itu cemerlang dalam bidang pendidikan. Dia bukan zero sum game. Bukan maknanya cemerlang pendidikan runtuh manusiawinya. Dia cabaran kita ialah untuk cemerlang bidang pendidikan, ada pendedahan dalam bidang-bidang keterampilan dan profesionalism, pendedahan perniagaan yang disebut oleh Saudara Hakim, dan di samping itu kita angkat martabat kita sebagai manusia. Sebab itu saya kata dalam madani ini, ya, dalam negara madani, ekonomi madani, dalam kemampanan madani itu juga, dia tak terlepas dari persoalan nilai. Apa artinya pembangunan mencakar langit? Tandas sekolah tidak dipedulikan. Apa arti gedung-gedung besar, ya, yang kita bina dengan megah? Pekerja di dalamnya itu ditindas dengan gaji yang sangat rendah dan mengaibkan. Apa arti negara kian cemerlang dan maju dengan catatan angka-angka yang menakjubkan, tetapi akhlak dan moral anak mudanya tercorot entah ke mana. Jadi sebab itu pendidikan itu haruslah mencakup satu bidang yang lebih luas. Arigatou gozaimasu. Terima kasih. Okay.